Kesudahan. Sebelum ada. PKP tak ada kerja, kira duit siling. Apa boleh buat? Kena pecah tabung lah. Pecah tabung. Habis apa nak jadi yang macam ni kan? Terpaksa lah. Nak beli keluar anak. Sabar je lah. Ada 1,000 lah? Sampai 1,000 tak? Lebih ke? 3.2 juta dolar ke posterling ke? Yen. Jauh yang lari. Tak ada. Lama ni pun tak ada. Ha, sebab kes ada ni. Tak boleh. Suasana lengang lah macam ni eh. Apa boleh buat? Tu satu body tu berapa sih? RM1 dia lah. 60 ada lah, pecah tabung lah. Boleh lah. Ngam-ngam, 50. Lepas boleh susu anak lah. 60 tu kan? Lepas lah RM60 ni, 14 hari. 14 hari RM60? RM60 ni 14 hari. Cekor lah. Hai, labu. Ni pun ada tau ni. Dia apa? Jom basuh. Oh, token. Dobi mana ni? Yang ni ke yang sana? Tak tahu lah. Asyik yang sana kot. Ujung. Ya. Habis ada orang bagi buat. Ma. Duit jampu lah, tak tahu lah. Ma. Tak apa, RM1 ni.